Hi guys, saya Atika, cosmetologist Noah. Saya ingin memperkenalkan produk baharu Noah iaitu Super Whitening Skin Peptides. Dan hari ini juga saya akan menceritakan tentang manfaat daripada bahan-bahan dan produk ini, cara pemakanan dan perkara-perkara yang perlu dielakkan semasa mengamalkan produk ini. Okay, so are you guys ready? Let's go! Cara consume Super Whitening Skin Peptides. Pertamanya, kita buka penutup. Alright, so kita ambil satu sudu suplemen dan letak ke dalam air, estimation dalam 150 ml. Okay, letak di dalam gelas. Okay, dan kacau-kacau. Kacau sampai sebati. Sedap guys, rasa berries. So Atika sangat sarankan suplemen ini kepada wanita di luar sana kerana ianya semestinya sedap, mudah dan efektif. Boost keremajaan kulit anda dengan Super Whitening Skin Peptide.